guys and welcome to my video. Finally aku akan review Google Pixel 6 Pro lepas like a few months guna as a main daily driver aku. Sebab aku tengok and aku cringe juga bila baca berita semua tu, and aku boleh kata it's betul juga, and ada juga yang tak berapa nak betul sangat. Okay, sebenarnya Google Pixel 6 Pro ni dah banyak benda yang di-improve daripada last year ataupun previous version of Google Pixel, contohnya macam Pixel 4 SL, even Pixel 5 pun banyak improvement. Tapi ada juga benda yang dia buang. Contohnya macam Edge display tu ataupun Edge sense tu dah tak ada dah dekat sini, dekat Google Pixel 6 Pro. Sama juga macam Google Pixel 6 5, tapi aku anggap Google Pixel 5 tu tak wujud sebab benda tu macam like mid range je. Finally, flagship phone yang dia idam-idam sangat tu nak jual dekat public, akhirnya ada dekat tangan kita. Okay, apa maksud aku bila kata banyak benda yang sebelum ni Google tak agree, tapi sekarang ni dia agree and dia buat benda tu dekat dia punya main flagship phone. Sekarang ni Google dah pentingkan semua benda yang kita orang mention sebelum ni, yang mana sebelum ni semua orang ataupun Pixel punya enthusiast kata kita orang ni tak betul ke? Google ke semua betul? Kita orang patut ikut korang punya vision ke? And then adakah telefon lain dekat luar sana tu tak betul berbanding apa yang Google buat? Okay, dekat sini Google tak jawab benda tu dengan kata-kata, tapi dia buat dengan sebuah telefon, that is Google Pixel 6 Pro. Kita dah ada bateri yang besar dekat sini, 5000 mAh, a lot of setup camera daripada wide angle kepada telephoto, and then finally ada optical fingerprint scanner, and then last but not least a bigger smartphone untuk dijadikan sebagai flagship, a pro version, a flagship yang ada dekat Google Pixel lineup kali ni. Tapi Kak Fazli, benda tu macam like exterior je, bukan interior sangat. Apa beza Pixel 6 Pro ni daripada telefon yang lain ataupun the previous version of Pixel? Kalau kau nak tahu, this Android 12 version yang ada dekat Pixel 6 Pro ni actually looks a lot better daripada previous version. Kalau tak, sebelum ni rasa macam sama je macam dekat telefon Android lain-lain dekat luar sana. Kali ni korang akan dapat rasa beza, and bila tengok software dia pun akan nampak that is a Pixel phone. Dia cuba untuk portray themselves untuk nampak lain daripada kebanyakan Android 12 ataupun telefon jenis lain selain daripada Google Pixel. Yang tu aku sangat-sangat suka. And cara dia fokuskan kali ni is menampakkan semua benda nampak macam besar. And bila aku cakap pasal widget tu, it's actually really beautiful. Nak letak korang punya wallpaper ataupun korang punya home screen sebab nampak unik and blend dengan korang punya wallpaper. That's a good thing. Yang mana sebelum ni like tak matching, nampak tak lawa and tak smooth. And sebelum ni pun Google tak fokuskan sangat dekat dia punya widget. Lepas Apple buat that dia punya widget dekat iOS, nampak yang Google cuba untuk fokuskan balik dekat widget ni. That's a good thing yang berlaku dekat Google Pixel. And then benda yang aku appreciate juga Google letak dekat dalam Android 12 kali ni is dia punya one hand mode. Sebab korang tahu tak berapa lama aku minta benda tu and tak available. Always beta version. Mana-mana aku nak pergi, kalau korang ni memang tangan kecil and korang pakai tu phone besar, akan membantu sangat nak akses semua benda dekat atas screen. Apa yang aku boleh appreciate juga, apps and games dekat dalam ni runs very smoothly. Tak ada masalah contoh macam crash ke, tak ada masalah lag ke. Dekat sini aku rasa this is the most sesuai untuk main game dekat mana-mana Google Pixel phone sebelum-sebelum ni. Yang mana sebelum ni ada banyak juga problem such as macam performance. This one doesn't have that issue. Not just that, Google kali ni dah bagi software optimization untuk main dekat korang punya favorite games. Contohnya macam yang ada dekat sini hanya support Temple Run je dulu, dan a few list juga boleh support Google optimization untuk bagi performance dekat korang punya favorite games tu. Tapi ada a few juga contoh macam PUBG ke, dia still tak support. However, bila korang main game dekat situ memang smoothly jalan. Tapi for now dia still tak support lagi 90 FPS, but kita akan assume yang mana developer akan support benda tu in the future. Kau boleh tengok FPS punya count, korang boleh live streaming dekat YouTube, boleh buat screenshot, boleh screen recording on the spot time korang tengah main game. Tapi aku nak nasihat dekat Google, tolong letak suhu telefon ni bila orang tengah main game. So kita nak tahu, kalau kita tengah main game mestilah tengah charge kan, so suhu dekat situ berapa, and untuk pastikan yang mana suhu dekat situ selamat untuk main game, walaupun dianya bukanlah sebuah telefon untuk gaming. Overall memang aku suka dengan Android 12 kali ni dengan 120Hz. Ada few things yang korang perlu tahu bila korang scroll dekat sini, yang mana dia tak akan respond. So dekat sini actually nak prevent korang daripada buat accidental touches, sebab korang punya palm actually tersentuh screen kan. Aku faham. Sekarang kita pergi dekat benda yang membuatkan telefon Google ni is a bit unique daripada telefon lain. That is dia punya Google Tensor. So dekat sini kau boleh tahu kan, Google Tensor actually hampir sama je dengan Samsung 2100 punya processor.
ataupun Exynos punya processor kan. Tapi dia punya core is actually a bit different. So dekat sini Google letak Tensor Processing Unit untuk buatkan task-task yang buatkan telefon ni tak perlukan sambungan internet connection daripada korang punya telco provider. So dekat sini akan technically jimat bateri lah kan. So apa maknanya dekat sini? Google actually tak aim untuk jadi the best performer untuk dari segi software, dia punya kelajuan, dia dari segi benchmark, memang dia tak aim langsung. Kalau korang tengok pun perbezaan antara Exynos, antara Snapdragon 888, A15 Bionic, this thing is the lowest benchmark of them all. Dia hanya nak benda-benda yang sebelum ni perlukan internet connection built in buat dekat dalam processor, so that jimat masa, lagi laju, and then dia boleh jimat bateri ataupun data connection. Data korang lagi selamat. Tu je basically apa yang Google cuba buat. So the main question is, ada differences ke bila pakai Snapdragon dengan Tensor ni, bila buat task-task macam tu, last transcribe, keyboard, everything translate, is it nampak beza ke? Aku boleh kata ya. And perubahan ni actually bukanlah sesuatu yang orang akan kata wow memang hebat Google Tensor. Tak, korang tak akan perasan pun. And aku nampak benda tu bila aku buat side by side comparison dengan Google Pixel 4 XL aku, yang mana dia punya transcription ataupun live transcribe tu macam a bit late, ataupun live caption tu is a bit late daripada Google Pixel 6 Pro yang ada Tensor chip. So dekat sini aku boleh bagi prop dekat Google juga sebab boleh buat benda tu built in, but at the same time juga membuatkan telefon ni makan bateri. Kau perlu ingat benda ni bukanlah sesuatu yang Google akan six out bagi dekat orang lain. Benda ni nampak macam Google nak bagi dekat dia punya Pixel je. Sebab kau boleh tahu, kau kena tahu juga yang mana cara Google innovate ataupun buat sesuatu yang baru bukanlah sesuatu yang orang kata boleh kata akan buatkan Google kekal gunakan benda tu. Sebab sejarah menunjukkan yang mana Google ni bukanlah satu brain yang akan stick to one thing. Contohnya macam dia sebelum dia kata tak perlukan telefoto, tak perlukan wide angle lens, sekarang dah letak tak perlukan high refresh rate sampai 120Hz, kan dah letak macam-macam. Sebelum ni kata oh ada ultra power saving mode, tak perlukan bateri yang besar, a lot of contra, betul tak? So dekat sini Google actually tengah belajar sendiri sama ada dia akan improve ataupun dia scrap completely macam Face ID yang ada dekat Google Pixel 4 XL. Okay, Fazli, clear dengan software yang Google letak dekat dalam Google Pixel 6 Pro and then dia punya Tensor chip processor. Sekarang kita pergi dekat kamera pula. Is it good berbanding dengan telefon lain? Boleh kata sebelum ni rasa ragu-ragu nak bawa Android phone, dekat Google Pixel 6 Pro ni dah tak ada perasaan tu. Contoh macam perlu bawa iPhone untuk cover ataupun nak buat backup kan, nak tangkap gambar kan ataupun tangkap video kan. So far aku punya pengalaman bila tangkap gambar, especially bila dah ada wide range of setup kamera dekat sini, ada telefoto, ada wide angle, ada main camera yang boleh tangkap sampai 50 megapixel. It looks really good, especially bila kau ni seorang yang suka tangkap gambar and buat wallpaper ataupun simpan dekat korang punya picture library tu. One of the main thing yang korang perlu tahu juga, bila dia pakai sensor yang besar macam ni, akan nampak a bit rasa macam fake blur background kan. Sebab aku boleh comparekan dengan iPhone juga, yang mana bila tangkap gambar tu belakang tu is a bit blurry daripada iPhone, walaupun angle yang sama and jarak yang sama. Memang Google cuba untuk buatkan kamera atau blur background tu lagi obvious daripada sebelum ni. Nampak macam DSLR like. Lepas tu ramai juga yang kata Google Pixel 4 ni actually dia punya color ataupun dia punya white balance is not really consistent. To be honest, aku sebagai pengguna yang biasanya pakai iPhone 13 Pro untuk tangkap gambar, white balance dekat iPhone pun kadang-kadang tak berapa nak konsisten sangat. And sebab every angle tu akan buatkan white balance is a bit lari. Tu je. And akan berbeza bergantung dekat apa yang korang cuba fokuskan dekat situ. Contoh macam warna putih, dia akan cuba putihkan warna tu. Bila korang fokuskan dekat warna yang macam warm sikit, dia akan cuba warmkan the whole picture. Sama juga macam yang ada dekat Google Pixel 6 dekat sini. Cumanya dekat Google Pixel 6 bila korang tangkap, it looks a lot sharper daripada sebelum ni. And korang boleh dapat bezakan, boleh tahu signature yang ada dekat Google Pixel punya phone berbanding dengan telefon-telefon yang lain. Sama juga kamera selfie yang ada dekat Google Pixel 6 Pro ni. Bila tangkap je nampak sharp and nampak unik, and obviously korang tak akan kecewa pun bila tangkap selfie. Tak macam kebanyakan Android phone dekat luar sana, contoh macam ada 32 megapixel, 16 megapixel, still nampak crap dan nampak soft and nampak beautification tu. Okay Fazli, enough with the picture. Google juga announce Magic Eraser ada dekat Google Pixel 6 Pro. Kalau korang pengguna Google Pixel 4 XL, contoh macam aku ni, boleh je install benda tu dekat dalam Google Pixel 4 XL.
works perfectly fine. Sama je macam Google Pixel 6 Pro. So apa yang membezakan Magic Eraser ni daripada app yang lain? Kalau kau nak tahu lah kan, kebanyakan gambar aku dekat dalam Instagram tu guna app touch retouch untuk hilangkan banyak benda untuk bagi nampak gambar tu lebih fokuskan dekat aku. So dekat sini aku boleh confirmkan dekat korang, Magic Eraser tu is a lot efficient and a lot accurate daripada touch retouch yang aku guna. Basically app tu berbayar tau, sebab dia boleh hilangkan orang kata power line dekat atas ni. Bila korang tangkap gambar tiang ke apa ke, dia boleh suggestkan, ataupun korang boleh garis je, dia akan tahu. Tapi dekat Google actually dia boleh detect manusia. So dekat sini actually bagi a lot of headroom untuk cepatkan kau punya proses untuk hilangkan benda tu. Yang mana dekat apps retouch ni agak menyusahkan and tak dapat detect orang, sebab memang game changer, especially bila Google belajar untuk hilangkan sesuatu and cover up with something yang hampir sama je. Aku nampak diri aku akan guna app ni ataupun feature ni setiap kali aku tangkap gambar ada orang dekat belakang. Tapi ada satu feature tu yang tak berapa nak bagus sangat bagi aku. Nama dia action pen. Ada a few times work, ada a few times yang tak works. Tapi bila korang guna feature tu actually bagus je. Cumanya dia punya gambar tu actually tak setajam yang aku nak and tak sebagus yang aku nak. So ya, aku tak prefer sangat untuk guna. Korang boleh tengok banyak benda yang Google perlu belajar lagi, and sometimes korang boleh tahu manually buat benda tu lagi bagus daripada guna software je. So ada yang bagus, ada yang tak bagus dengan feature yang baru Google announce dekat Pixel 6 Pro ni. So Fazli, kau tak nak cakap pasal dia punya video ke? Sebab Google promise ada HDR net kan dekat dia punya tensor processor. Ya, okay, sekarang kita cakap pasal dia punya video pula. I'll be comparing this dengan iPhone 13 Pro side by side tau. Boleh kata it actually looks beautiful and a lot of in common dekat cara Google buat video dia dengan iPhone. Okay, contohnya dekat sini kau boleh tengok dia punya stabilization is a lot stable daripada previous version. Aku sebagai pengguna yang selalu tangkap video akan kata dia punya hasil dia 4K 30fps looks a lot better, and aku confident nak tangkap guna Pixel 6 Pro ni kalau contohnya macam pergi dekat wedding ke, pergi dekat pantai ke, nak enjoy the moment lah kan, nak rakam moment yang aku pergi mana-mana, contohnya dekat cafe ke. Kalau korang peminat ataupun selalu tangkap video kan dekat Pixel phone, maybe korang akan perasan. Tapi kalau korang bukan pengguna Pixel, akan kata benda tu macam biasa-biasa je. So dekat sini, sebagai pengguna Pixel, akan kata video improvement banyak sangat-sangat dekat sini. HDR net really works, and 4K 60fps looks a lot sharper daripada sebelum ni, yang mana nampak video tu a bit, orang kata sebelum ni kata tak stabil lah, macam mid-range punya video lah. This one is good actually. And time tengah malam pun actually video dia looks a lot nicer, and kalau aku compare dengan jiran dia akan nampak better juga. Tapi benda yang korang perlu tahu juga, yang mana kamera dekat sini is actually compact phone tau, ataupun compact lenses. So korang punya flare tu akan ada kalau dekat-dekat dengan lampu yang terang. So benda ni tak boleh nak elak sangat unless kalau korang pakai DSLR. So benda yang penting juga yang aku perlu mention dekat sini, that is dia punya battery life. This is 5000 mAh. Is it good untuk guna Fazli as a daily driver? Sebab kita tahu, kita dengar orang kata semua bateri tak cukup kan, 3 jam je screen on time. Aku boleh guna dekat Pixel 6 Pro sampai macam tu dekat dia punya forum kan. So dekat sini aku boleh confirm dekat korang, lepas guna a few months ataupun sebulan lebih, dia punya battery life is actually sucks. Okay, aku boleh drain out battery 5000 mAh dalam masa 4 jam. 4 jam without gaming tau. And for the first time ever, aku boleh kata telefon ni lah paling aku kerekut nak pakai, sebab nak preserve that battery life. 5000 mAh still tak boleh nak bagi like 5 ataupun 6 hours screen on time, is actually lemah sangat-sangat. So sebelum ni, that's why Google dia pakai bateri besar dekat Pixel 5. Dekat sini dia dah tahu dah apa yang coming, what's coming kan. Aku pernah dapat 5 jam untuk screen on time, tapi it's really rare, sangat-sangat jarang untuk guna, especially bila kau selalu pergi dekat luar, guna benda ni as payment, selalu banyak guna kamera untuk scan MySejahtera. Kalau korang ni seorang pengguna yang hardcore, selalu guna telefon untuk buat kerja kan, rasa macam battery life tu sangat penting, should not get this phone, sebab really struggle untuk dapat screen on time yang kata decent. Ada banyak faktor juga kenapa Google Pixel 6 Pro ni tak boleh nak preserve that screen on time. Mainly dia pakai 12GB RAM, and then dia punya pakai screen yang besar pula tu, 120Hz, and dia punya processor tu berkata this is the first time Google buat, and mungkin dia akan improve di masa akan datang. Kalau ikutkan core yang dipakai tu bukanlah power efficient sangat and not updated dengan berbanding dengan apa yang orang pakai sekarang. What makes it even worse is actually dia punya charging time.
So I've been using this dengan gun charger tau. So gun charger aku boleh sampai 60-65 watt. So dekat sini every time korang guna ataupun korang charge, tak akan pernah jarang sangat untuk dapat fully charge. Aku bagi scene yang selalu aku dapat lah dekat sini kan. Aku charge at 20%. Dia kata like 2 hours or more kan. 1 jam 50 minit contohnya. Okay lah. And then bila aku rehat kejap, pergi dekat telefon, bateri dah 50%. Dia punya hour tu actually 1 hour 30 minit. Okay, aku macam okay, maybe 50, lepas tu dia slow sikit sampai 70%, still 1 hour and like 40 minutes. Lepas tu bila sampai 90%, 1 hour. Aku macam, berapa jam siot aku nak kena charge telefon ni? Google, please improve your charging time. Sebab kau pakai bateri besar, kau patut cari cara untuk charge that battery a lot faster tau. Kalau kau buat Grab ke, kalau kau buat pakai rider food panda ke, no, don't get this phone. Sangat-sangat menyusahkan korang. Alright, itu adalah main thing yang korang perlu tahu semenjak aku pakai Google Pixel 6 Pro ni as a daily driver. Ada a few things juga yang korang perlu tahu. Contohnya dekat sini ada a few issue kata telefon ni actually tak support VoLTE. Memang dia tak support, tapi benda yang paling penting yang aku rasa korang perlu tahu adalah dia punya line is actually really lembab. Contohnya lembab is connection is really not good. Kau pakai dekat luar, pergi dekat mana-mana susah nak bar penuh, and then banyak kali lost connection. So akan nampak struggle dekat sini. Dia support LTE tau dekat sini. Boleh kata banyak kali maki juga sebabkan internet connection tu. And then dia punya call quality pun tak berapa nak bagus. Contohnya kadang-kadang aku dapat dengar, kadang-kadang aku tak dapat dengar orang tu. And then macam biasa korang dah tahu kan, Google actually dia letak fingerprint scanner dekat dia punya Google Pixel 6 Pro. It's really not efficient untuk aku guna and sangat-sangat lembab berbanding dengan telefon-telefon lain yang pakai in-display fingerprint. Not just that, kalau tangan korang basah akan bagi masalah untuk scan korang punya fingerprint. So untuk unlock tu is a bit struggle untuk korang guna as a daily driver. Especially bila kalau nak cepat kan. Masa lain aku tak rushing, okay lah. Tapi bila kau nak rush, dia macam boleh bau tau. Oh, kau nak rushing pergi mana Bagi aku uji kesabaran kau. Tengok macam mana. So itulah fingerprint scanner yang ada dekat Google Pixel 6 Pro ni. Sebenarnya lembab. Aku harap dia improve next year. Selain daripada tu, aku rasa macam dah tak ada kot. Sebab aku ada isu juga macam Snapdragon 888. Edit guna VN tu, sometimes dia tak tunjuk gambar yang betul. Sebab aku nak edit timeline tu, rasa macam tak berapa nak accurate sangat, and tak tunjuk gambar yang aku nak tengok ataupun video yang aku nak tengok. Sama juga isu ni ada dekat Snapdragon 888. Tapi benda ni tak ada isu dekat iPhone. So aku harap Google boleh improve dia punya processor next year ataupun Gen 2. Alright, tu je lah apa yang aku boleh kata pasal Google Pixel 6 Pro ni lepas guna a few months. Untuk korang tahu and nilai sendiri, patut ke korang beli Google Pixel 6 Pro? Okay Fazli, moment of truth lah kan, jujur lah. Apa pendapat kau pakai Google Pixel 6 Pro ni? Berbaloi ke nak beli daripada telefon lain? Aku boleh kata ni daripada hati tak berbaloi untuk aku beli. Sebab benda bagus yang aku boleh cakap dekat sini is dia punya software and dia punya camera. Other than that is bad. Nampak? Aku punya maksud dekat situ. So kalau korang guna nak charge cepat, nak screen on time bagus, nak efficiency bila pakai, nak laju, tak ada dekat sini. Google tak fokuskan dekat sini. Yang tu ada dekat Android phone yang lain. Tu je lah yang aku boleh kata pasal Google Pixel 6 Pro. Tak berbaloi, tu je. Macam biasa guys, leave like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!